Aku dah selamat sejahtera. Hari ini kita akan belajar matematik tingkatan 1 bab 2.1 iaitu faktor, faktor perdana dan faktor sepunya terbesar FSTB. Cuma untuk sesi kali ini kita akan fokus pada dua bahagian sahaja iaitu faktor dan faktor perdana. Faktor perdana. Untuk objektif kali ini kita akan tekankan pada tiga benda sahaja, iaitu yang pertama, macam mana cara untuk menentu dan menyenaraikan faktor bagi nombor bulat. Yang kedua, macam mana cara untuk menentu dan menyenaraikan faktor perdana bagi suatu nombor bulat. Dan yang ketiga, macam mana cara untuk mengungkapkan nombor dalam bentuk pemfaktoran perdana. So dalam masa sekejap ni, untuk sesi pertama ni kita akan belajar tiga benda. Okey, faktor perdana, pemfaktoran perdana. Kita terus pada slide yang pertama. Apakah yang dimaksudkan dengan faktor? Jadi kita tengok definisi faktor. Faktor ialah nombor bulat yang boleh membagi nombor itu dengan tepat tanpa bagi. Jadi faktor ialah nombor bulat yang boleh membagikan nombor itu dengan tepat tanpa bagi. Untuk faham dengan lebih lanjut, kita tengok contoh. Okay, biasanya contoh yang biasa dikeluarkan ialah senaraikan faktor bagi 20. Senaraikan faktor bagi 20. Jadi kita tengok 1. Adakah 1 ni boleh dibagi tepat dengan 20? Ya. Okey, 1 boleh dibagikan tepat dengan 20. Dan seterusnya 2. Adakah 2 boleh dibagi tepat dengan 20? Boleh membagi tepat dengan 20. Boleh. 3. 3 tak boleh, betul lah. Adakah 3 boleh dibagi tepat dengan 20? Tak boleh. Jadi kita abaikan 3, kita akan ambil 4. Ya, 4 boleh. Seterusnya 5, 10 dan juga 10. Jadi ada 6 nombor yang boleh dibagi tepat dengan 20. Jadi jawapannya adalah faktor bagi 20 ialah 1, 2, 4, 5, 10 dan 20. Kita tengok soalan yang seterusnya. Adakah 5 faktor bagi 20? Jadi adakah 5 faktor bagi 20? Tadi kita dah belajar macam mana adakah. Kita telah belajar macam mana cara untuk menyenaraikan ataupun untuk menyenaraikan faktor bagi 20. Kita ada 6 nombor tadi kan. Jadi 5 ni boleh dibagikan dengan 20 atau tidak? 5, 20 boleh dibagi tepat dengan 5. Maka 5 adalah faktor bagi 20. Kita tengok soalan yang seterusnya. Adakah 6 faktor bagi 20? Adakah 6 faktor bagi 20? 6 tidak boleh dibagi tepat dengan 20. Jadi 6 bukan faktor bagi 20. Okay, untuk yang seterusnya, sebelum kita akan buat kerja rumah, nanti kita akan bincang. Okay, kerja rumah untuk yang pertama adalah latih diri 2.1A. Ini dalam buku teks, latih diri 2.1A. So, kita akan pilih 4 yang senang sebab kita cuma perlu faham konsep, buat latihan, dan anda telah menguasailah. So kita akan ambil yang senang saja. A, B, C, D dan seterusnya, senaraikan faktor. Okay, so yang seterusnya, okay. So ini adalah kerja rumah. Kita akan bincang di masa akan datang. Okay, pergi ke bahagian yang kedua. Apakah yang dimaksudkan dengan faktor perdana? Faktor perdana ialah nombor perdana daripada suatu nombor. Faktor perdana ialah nombor perdana daripada faktor suatu nombor. Maksudnya bila kita dapat cari faktor bagi satu nombor tu, cari pula nombor perdana bagi satu nombor, bagi nombor yang kita dapat faktor tersebut. Jadi kita tengok soalan. Adakah 20 faktor perdana bagi 20? Adakah 20 faktor perdana bagi 20? Jadi ini adalah soalan sebelum ni. Kita tahu ada 6 faktor bagi 20, iaitu 1, 2, 4, 5, 10 dan 20. Jadi antara nombor berikut yang manakah nombor perdana? Okey, manakah nombor perdana? Jadi kalau yang mana-mana yang tak ingat, kita akan imbas kembali, iaitu nombor perdana, definisi nombor perdana.
Nombor perdana ialah nombor yang hanya boleh dibagi dengan satu dan dirinya sendiri kecuali nombor satu. Okey, nombor perdana ialah nombor yang hanya boleh dibagikan dengan diri sendirinya dan juga satu kecuali nombor satu. Jadi dalam ni kita dah tahu nombor satu bukanlah nombor perdana berdasarkan definisi. Satu bukan nombor perdana. Dua. Dua boleh dibagikan dengan dirinya sendiri dan juga satu. So, dua adalah nombor perdana. Empat boleh dibagikan dengan dua, boleh dibagikan dengan empat dan boleh dibagikan dengan satu. Jadi, dia adalah bukan nombor perdana. Lima adalah nombor perdana. Sepuluh bukan nombor perdana. 20 bukan nombor perdana. Jadi, dalam banyak-banyak nombor, enam nombor ni hanya ada dua sahaja nombor perdana. Jadi, faktor perdana bagi 20 ialah 2 dan 5. So, itu sahaja. Faktor perdana bagi 20 ialah 2 dan 5. Untuk seterusnya, kita akan belajar tentang kaedah pemfaktoran perdana. So, kaedah ada dua kaedah pemfaktoran perdana, iaitu kaedah pembahagian berulang dan kaedah pokok faktor. Kita tengok soalan. Ungkapkan 60 dalam pemfaktoran perdana. Ungkapkan 60 dalam pemfaktoran perdana. Jadi untuk ini kita akan guna kaedah pembahagian berulang. Pembahagian berulang ni konsepnya sama macam kita belajar bahagi. Jadi cuma kita akan lakukan pembahagian ini dengan nombor perdana terkecil. So nombor perdana ialah 2, 3, 5, 7 dan seterusnya. Jadi kita akan start dengan nombor yang terkecil lah, senang. So yang pertama, 60 boleh dibagikan dengan 2. 60 bagi 2 menghasilkan 30. Jadi 30 boleh tak dibagikan dengan 2 lagi? Boleh. Kita akan dapat 15. 15 boleh tak dibagikan dengan 2? Tak boleh. Jadi kita akan bagi dengan 3 pula. Boleh tak dibagikan dengan 3? Boleh. Menghasilkan 5. Dan 5 boleh dibagikan dengan 5 menghasilkan 1. Jadi kita akan teruskan pembahagian sehingga hasilnya menjadi 1. Maka ungkapan 60 dalam pemfaktoran perdana ialah 2 darab 2 darab 3 dan darab 5. Okey, untuk kaedah pokok pula kita akan tengok kaedah pokok. Okey, untuk kaedah pokok kita kena senaraikan hasil darab sehingga faktor di aras paling bawah ialah faktor perdana. Jadi, hasil darab yang boleh menghasilkan 60. Apakah hasil darab yang dua nombor yang boleh menghasilkan 60? 2 darab 30. Jadi 2 darab 30 akan menghasilkan 60. So nombor ni adalah nombor perdana terkecil. Jadi kita tak boleh nak bagi dia kan. Jadi kita tinggalkan yang tu, kita teruskan yang 30. 30 boleh dibagikan dengan 2 darab 15. Dan ini pun sama, kita akan tinggalkan 2, dah lengkap. Tak boleh tak bagi kecilkan lagi. Jadi 15 3 darab 5. Boleh dibagikan ke, boleh kecilkan lagi atau tak? Tak boleh. Jadi semua nombor ni adalah nombor yang terkecil, nombor perdana. Jadi kita akan ambil semua nombor ni, 2 darab 2 darab 3 darab 5. Maka ungkapan 60 dalam pemfaktoran berulang adalah 2 darab 2 darab 3 darab 5. Boleh faham ke? Jadi untuk lebih faham kita akan buat latihan lah. So untuk ke bahagian ni kita akan buat latih diri 2.1. Tentukan sama ada 3 darab 57. So yang ni saya rasa tak perlu buat lah. 357 adalah faktor perdana atau bukan? Tak payah buat lah, kita akan buat yang ni. Senaraikan semua faktor perdana bagi setiap yang berikut. So saya kita ambil 3 sahajalah. Dan betul, banyak eh. 3 je lah. 1, 2, 3, 1, 2, 3. So kita akan bincang pada kelas yang akan datang. Itu saja sikit sebanyak daripada saya. Kita akan jumpa lagi di lain masa. Sekian, terima kasih.